Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad melancarkan skim pelindungan nasional B40 atau MySalam yang menawarkan pelindungan insurans dan takaful kesihatan secara percuma. Skim itu dijangka memberi manfaat kepada 3.69 juta rakyat golongan B40 berusia antara 18 hingga 55 tahun yang juga penerima bantuan sara hidup BSH. Menurut Tun Dr. Mahathir, pelancaran skim MySalam adalah satu langkah signifikan untuk rangka dasar pembangunan kewangan yang lebih inklusif di Malaysia sekaligus meningkatkan kadar penembusan insurans dan takaful bagi kumpulan B40. Pada tahun 2017, kadar penembusan insurans dan takaful dalam kalangan B40 yang bekerja adalah masih rendah pada kadar 30.3% berbanding dengan kadar 50.4% bagi kesemua rakyat bekerja. Kita berharap MySalam dapat meningkatkan penembusan insurans dan takaful untuk golongan B40 kerana ini amat bermakna dan penting dalam usaha kita meningkat taraf dan kualiti kehidupan kumpulan ini. Dalam ucapan perasmiannya pagi tadi, beliau berkata skim MySalam diperkenalkan dengan sumbangan permulaan sebanyak RM2 bilion daripada syarikat insurans dan takaful Great Eastern. Beliau turut mengharapkan lebih banyak penyertaan dari syarikat insurans swasta bagi memperluaskan jangkauan pemilikan polisi insurans dan takaful di negara ini. Menerusi skim MySalam, penerima yang layak akan mendapat perlindungan kesihatan secara percuma untuk 36 jenis penyakit kritikal termasuk kanser, serangan jantung dan Alzheimer. Penerima juga layak mendapat bayaran secara one-off sebanyak RM8,000 jika dikenal pasti mengidap salah satu daripada penyakit kritikal itu. Skim ini juga memberi bayaran harian sebanyak RM50 kepada penerima yang menjalani rawatan di hospital kerajaan untuk tempoh maksimum 14 hari setahun. Skim MySalam sudah berkuasa pada 1 Januari lalu dan penerima yang layak boleh membuat tuntutan mulai 1 Mac depan.